بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي Rabbi zidna ilman warzuqna fahman wa amalan salihan. Allahumma faqihna fid din wa alimna at-ta'wil wahdina ila sawa'i sabil amma ba'du. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sahabat-sahabat, tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi oleh Allah SWT sekalian. Pertama sekali, kita panjatkan syukur kita kepada Allah SWT kerana pada pagi ini kita dapat meneruskan sekali lagi kelas bahasa Arab percakapan kita. Dan juga uh, pembelajaran bahasa Arab percakapan ini kita nak apa panggil? Uh, kuasai supaya apabila kita dengar sahaja kalam Al-Arab kita boleh faham percakapan uh, yang ini kalam bila kita dengar kalam Arab yakni percakapan Arab kita boleh fahamlah kalam yang paling tinggi iaitu kalam Allah Subhanahu Wa Taala dan belajar kalam ni subhanallah sahabat-sahabat tuan-tuan puan-puan yang dikasihi sekalian belajar kalam adalah permulaan belajar kalam ialah asas kan kepada perkara yang lebih tinggi okay. Jadi uh, untuk inilah sahabat-sahabat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita nak belajar percakapan alam mudah-mudahan kita boleh faham a uh, kalam yang lebih tinggi iaitu kalam Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mungkin tak adalah faham kesemuanya, tapi kita boleh faham basic-basic uh, daripadanya. Ha, jadi uh, untuk itu setiap minggu hari Sabtu pukul 8 pagi kan kita sama-samalah cuba untuk belajar insya-Allah. Naam. Jadi terima kasih kepada Pusat Tahfiz At-Taqwa kerana menyediakan kelas ini. Mudah-mudahan Allah kurniakan barakah banyak kepada mereka. Ya, kitab yang kita gunakan dan bagi mereka yang baru sertai kelas kita, jangan lupa untuk adakan buku Baina Yadai jilid 1. Tamam. Dan sekarang kita sudah berada di unit yang ketiga iaitu tempat tinggal yakni an Al-Maskan. Jadi boleh bukalah pada muka surat 59 insya-Allah. Tamam? Waalaikumussalam ya ukhta lam. Kaifa haluki? Hal anti bi khair? Wa kaifa halukum jami'an? Ha arju an takunu fi sihatin jayyidatin. Saya harap semua sahabat-sahabat semua dalam keadaan baik dan juga sihat insya-Allah. Naam. Jadi pada muka surat 59 ini kita akan pelajari at-tadrib hiwal athani. Ya kita akan buat latihan lah. Dan bagi percakapan kedua yang kita telah ambil pada kelas yang lepas. Tamam? Ya Allah, pada kelas yang lepas kita telah ambil percakapan antara penyewa dan juga orang yang memberi sewa. Fidarsi al-madhi kunna nakhudhu al-hiwar bainal mustajir wal muajir jadi apa yang kita pelajari pada kelas ataupun pembelajaran yang lepas adalah kaifa al-mustajir yuajir al-bait bagaimana orang yang uh, orang penyewa Uh, mahu menyewa satu rumah. Dan minggu lepas atau kelas hari itu kita ada bincanglah apa je soalan-soalan yang berkaitan dengan sewa dan juga beli. Alhamdulillah sahabat-sahabat buat dengan baik sekali lah. Nah, jadi sebelum tu um, kita cuba uh, ulang kaji sedikit. Al-Mufradat, iaitu yani perkataan-perkataan yang kita dah ambil untuk hiwar kedua. تمام tamam. uh, نراجع المفردات التي أخذنا في الدرس الماضي تمام tamam. يلا من يتذكر معنى دور Siapa ingat مقصود دور ما معنى دور يا إخواننا هذا دور هذا دور, أذى دور. Ada daurun. Ada daurun. Wahada daurun. Ma mana daurun? Eh, daurun, kalau tengok anak panah ni, adalah tingkat. Tabaan. Ya ukhtala. Mumtaz. Jamilatun. Ma mana jamilatun? Jamilatun. Ma mana jamilatun? Jamilah. Ya ni cantik. Betul tu. Ahsan tu. Okey. Ustaz teruskan. Ghuraf. Ya ni gambar tetap menunjukkan apa maksud huruf walaupun orang yang pandai lukis perumahan faham. Nah. Huruf, ma makna huruf. Huruf jamak ghurfah. Ma makna huruf yakni ghurfah ghurfah, bilik-bilik. Nah. Huruf adalah jamak untuk bilik. Tamam? Tafaddal. ما معنى تفضل يا إخواننا وعليكم السلام يا أخت حليمة كيف حالك تفضل ما معنى تفضل سيلكان تمام سيلكان نعم مشاهدة الآن كلمة مشاهدة ما معنى مشاهدة وإياكم يا أخت زينب شكرا جزيلا مشاهدة يعني ملihat uh, Tawa musyahadah yang ini melihat. Yang ini bukan kata kerja. Okey. Musyahadah di sini maksud dia ialah melihat. Tapi sini bukan kata kerja. Okey. Sebab kata kerja. Kalau dalam bahasa Arab, Kata kerja dia tak boleh satu perkataan macam ni je. Dia kena ada tiga benda. Okay, untuk kata kerja bahasa Arab, dia kena ada tiga benda. Yang pertama ialah uh, makna pekerjaan. Yang pertama kena ada pekerjaan lah. Ataupun, ialah pekerjaan. Lepas tu, pelaku pekerjaan. Pelaku. Lepas tu kena ada waktu. Okey. Untuk kata kerja dia kena ada tiga-tiga ni. Kalau tak ada tiga-tiga ni. Maksudnya dia bukanlah kata kerja. Jadi musyahadah ni cuma ada makna pekerjaan. Tapi dia tiada pelaku dan juga tiada waktu. Ha, itu musyahadah. Okey. the isim. Tapi menunjukkan makna kerja lah. Yang ni melihat. Tapi dia bukan orang yang melihat ataupun ada waktu telah ataupun sedang. Itu maksud Ustaz kenapa dia bukan kata kerja. Okey, apa pun kita teruskan. Uridu. Apa makna uridu? Uridu. Apa makna uridu? Musyahadah ialah isim masdar. Okey, tak apa. Nah. Apa makna uridu? Uridu ialah Hamzah ni menunjukkan saya. Tak maaf. Yang makna semuanya adalah mahu. Saya hendak, saya mahu. Naam, ahsanti ya ukhtadawi. Ad-dawdul khamis. Apa Ma makna ad-dawdul khamis? Bismillah. Ad-dawdul khamis ialah, yang ni tadi ada tingkat. So, khamis adalah yang kelima. Tamam? Tingkat yang kelima. Yadukhulu. Al-an kalimah yadukhulu. Ma ma'ana yadukhulu? Man yatadhakar ma'ana yadukhulu? Naam. Yadukhulu ialah dia masuk. Tamam. Ma yadukhulu ialah dia masuk. Bab. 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 Ma ma'ana babun? Ya ni pintu. Jelas. Tamam. Sini ada gambar pintu. Yang ni hada babun pintu. Okey, tamam, khalas. Okey, latihan awal tadi kita sudah khalas. Yang ini Alhamdulillah. Sahabat-sahabat ingat semua perkataan-perkataan Arab tersebut. Yang tak tahu, mohon untuk tulislah perkataan-perkataan yang belum tahu lagi. Sekarang kita terus kepada latihan di bawah. Selepas daripada latihan yang kita buat ni, kita nak cuba maksud, masuk latihan tambahan. Okey, enam. Al-an indana salasu kalimatin. Sekarang kita ada tiga perkataan. Tamam. Kalimah uridu fil a'la. Kalimah huraf. fil wasat. Wa kalimah daud fi asfal. Wa indana salasu suwarin aydan. Kita ada tiga gambar juga. Suratul Ula, tamam. Suratul Thania, tamam. Suratul Asalisa, tamam. Pa uridu. Kalimah uridu. Ayu suratin munasibatun li uridu. Ayu kalimatin Munasibatun li kalimah uridu. Okey, Ustaz tulis dulu soalan dia. Takut sahabat-sahabat belum faham apa yang Ustaz cerita. Bentuk soalan. Tapi kalau sahabat-sahabat faham apa yang Ustaz tanya, cuba tolong terjemahkan. Ayusul tamam. Tak Munasibatun. Li kalimah uridu. Okey, sebentar. Ayu suratin. Munasibah. Li kalimah uridu. Hakadah, naam. Ayu surat yang munasibah lika nima urin. Maksud dia adalah naam. Ayu. Sebab kita ada belajar ayu pada uh, sesi yang lepas. Tamam. Macam contohnya dekat, maaf Ustaz skip sekejap. Macam contohnya dekat percakapan ni kan. Aha. Biar Ustaz zoom. Ingat tak pada kelas hari tu kita ada belajar fi ayyi daurin asyaqqatu yakni di mana satu tingkat rumah apartmen faham? jadi ayu maksud dia adalah yang mana satu kalau yang ada yang sahabat-sahabat belum tahu lagi lah. Ha, jadi kalau ustaz kata ataupun ustaz tanya mana tadi hilang Naam. Ayu surah munasibah ayyu suratin munasibatun likul li kalima uridu maksudnya apa uh, gambar surah ayu yang mana satu munasibah sesuai untuk perkataan uridu ayu yang mana satu betul tu ya ukhti zainab ahsanti naam jadi macam jawapan ukhti lah. mumtaz fi suratin asania naam jadi gambar yang sesuai adalah untuk uridu adalah fi surah asania tamam ya Allah jadi sahabat-sahabat dah tahu kan bentuk soalan ustaz cuba jawab tamam bentar biar kita buat garisan simple je naam uridu pergi ke surah asania naam al-an ayu kalimah Ayu maaf. Ayu surah. Ayu surah. Ayu suratin munasibatun di kalimah huruf. Ayu suratin munasibat di kalimah huruf. Sama. Hal suratul ula munasibatun atau surah asalisa at munasibatun. هل صورة الأولى مناسبة لكلمة غرف، أو صورة ثالثة؟ هل صورة الأولى مناسبة لكلمة غرف، أو صورة الثالثة مناسبة لكلمة غرف؟ نعم في صورة وهي <applause> Ayyu suratin fi kalima laisa fi tamam ayu suratin munasibah li kalima ghurfa. gharafa Itu soalan dia. Dia punya bentuk soalan kan ukhti Zainab macam ni. Ayyu surah makna satu gambar munasibah yang sesuai li kalima untuk perkataan apa contohnya? Ulah. Okey betul tu. Na'am wahid. Ahsantum. Bagus ukhti Radin, bagus ukhti Lam. Na'am. صورة مناسبة لكلمة غرف في سورة الأولى في صورة الأولى تبقا في سورة واحدة تمام في سورة واحدة يكتب لسان نعم تمام الآن عندنا كلمة دور kita ada indana. maksud dia kita ada Indana kalimah daur sama indana kalimat daur wa daur ayu suratin munasibah li hadhil kalimat ayu suratin munasibatun li hadhil kalimat yakni kalimat daur طبعا surah ke jawapan dia direct sebab memang tinggal tu saja na'am Aywa, jawab, yang ni surah As-Sadisa, tamam. Tapi apa yang saya mahukan adalah bila saya tanya fi ayi surah fi ayi surah sahabat-sahabat faham. Tamam. Bila saya tanya fi ayi ayi surah kat munasibah li kalimah, tamam. Ayi surah munasibah li kalimah. Soalan-soalan ni bila sahabat-sahabat dengarkan, saya mohon untuk cuba fahamkan apa yang diperkatakan. Walaupun mungkin tak faham semua kan, cakap Arab apa, dan tapi cuba beri perhatian yang sangat tinggi apa percakapan Arab yang sedang disebutkan kan, sebab ustaz akan berulang banyak kali sehingga sahabat-sahabat biasa dengan kalam al-Arab. Ya, ni. hakalah. Tamam. Fa kalimah sura munasibah li kalimah Daud yang ini surah asalisa. As ha? Gambar sesuai untuk kalimat daur. Ini gambar ketiga. Ya, Hakadat. Faham? Yallah. Alayakum soal. Naam ya uqtah halimah. Muntaz. Surah munasibah di kalimat daur di surat al-asfal. Ha, itu pun boleh juga. Ini gambar yang di bawah sekali. Okey. tamam. ma'indana al-an. Kalimah tafadlul. Indana al-an kalimat tafadhal. Wa indana kalimat jamil. Wa indana kalimat musyahadah. Faham? indana. Ma mana indana kita ada. Faham? Wa indana surat uh, salah susuarin aydan. Wa indana salasa suar aydan. Kita ada tiga gambar juga. Naam. Suratul ula. Suratul ula. Tamam, hadihi surah. Surah Tuthaniya, hadihi surah. Surah Tuthalisa, hadihi surah. Tamam. Ha, tadi, Ustaz tanya gambar mana yang sesuai kan? Ayu uh, suratin munasibah. Kan ni Ustaz nak tukar bentuk soalan. Tak tahulah sahabat-sahabat boleh dapat ke tak. Okey, cuba beri perhatian. Ayu kalimatin Ayu kalimatin Munasibah Li suratil ulah Ayu kalimatin Munasibah Li surah Al ula Ayu kalimatin Munasibah di ula Dia beza sikit Tadi ayu surah Sekarang ni ayu kalimah Maksudnya apa tu Ayu kalimah munasibah li surat ula Nah Cuba tengok soalan ni Ayu kalimatin Munasibah Li surah al ula Maksudnya Kalimat Ayu yang ni yang mana satu munasibah sesuai li surah al-ula untuk gambar yang pertama naam ayu suratin ayu kalimatin munasibah li suratil ula naam hadihi suratul ula naam ni gambar pertama fa ayu kalimah munasibah naam aina kalimah munasibah fi kalimat jemil mumtaz ya ukhtalam ahsanti fi kalimat Jamil. Fasuratul Ula. Tamam. Munasibatun. Li kalima jamil. Tamam. Ha? Suratul Ula. Munasibatun. Li kalima jamil. Tamam. Ahsanti ya uktalam. Ada yang setuju tak? lah semua setuju. Fi kalimat jamil. Naam ya uktadawi. Ahsanti. Tamam. Uh, uh, tukar dia. Naam. Hakada Eh. Tamam. Wa indana al-an surah al-thaniya. Tamam. Ayu kalimah. Munasibah li surah thaniya. Al-an. Ayu kalimah. Munasibah li surah thaniya. نعم أي كلمة مناسبة للصورة ثانية هل حل... كلمة مناسبة اه... تفضل هل حل... كلمة مناسبة مشاهدة هل حل... كلمة مش... هل اه... كلي... كلمة مناسبة في كلمة تفضل au hal kalimah munasibah yani mushahadah naam naam surah athania surah athania munasibatun li kalimah tafadhal suratul thania munasibatun di kalimah tafadhal maksudnya ialah kalau sahabat tak tahu gambar kedua tamam sesuai tamam untuk perkataan tafadhal ha, itu saja tamam ya Allah sama juga yang terakhir aindana kalima musyahadah tamam aindana kalima musyahadah apa musyahadah taban uh, wa surah al surah as-salisa kalima al-munasibah yakni musyahadah tamam kalimah musya kalimah munasibah li eh, surah salisa yakni musyahadah kan jadi yani musyahadah yakni perkataan yang sesuai untuk gambar ketiga inilah tamam alhamdulillah rabbil alamin khalas yakni sudah selesai untuk muka surat ini jadi kita akan masuk sekarang latihan-latihan tambahan. Sebelum tu ustaz nak tanya soal, uh, ustaz nak tanya, ada tak sini yang ada soalan nak tanya? Kalau ada soalan boleh tanya insya-Allah. Sama harap perkataan-perkataan yang kita dah belajar sama-sama semua ingat dan juga tidak melupakannya. Ana arju uh, min asdiqaina an la tansau an la yansau an la nansaw. Anla nansa Anla nansa Al kalimat Allati ta'alamna harap Ar semua tak, Kita semua tak lupalah Apa perkataan yang kita dah Belajar Ya Allah Muka surat berapa Ustaz? Sekarang ni kita berada di muka surat 59. Ah, maaf, sekarang kita berada di muka surat 59. Okey, siapa ada soalan boleh tanya sambil-sambil kita buat latihan tambahan. Nah, latihan tambahan kita hari ini adalah 6. Nah. isna soalan munasiban li hadhihi kalima buatkan soalan yang sesuai untuk perkataan ini nah isna soalan munasiban li hadhihi kalima insya soalan munasiban li hadhihi kalima silakan Ustaz nak tengok kepelbagaian kreativiti anda semua di dalam ruangan komen. Ustaz boleh tunjuk contoh satu. Siapa yang tak tahu buat bahasa Arab boleh tulis bahasa Melayu lah. Nanti kita sama-sama bantu membantu. Contoh soalan tentang tingkat. Apa boleh kita buat? Contoh macam Buat soalan tau. Jadi, adakah rumah kawan saya di tingkat tujuh? Contoh. Contoh ustaz punya ayat ataupun uh, soalan macam ni. Adakah rumah kawan saya di tingkat tujuh? Itu ustaz punya idea lah Dan untuk perkataan tingkat. Uh, jadi, boleh cakap Arab macam mana? ini hal tamam sahabat-sahabat yang apa ni sambil-sambil dengar sambil-sambil tu buat juga okey ustaz sambil-sambil tulis ni hal baitu sodiqi fidaur asabiah ah tu contoh soalan Al-Baitu Sadiqi fi Daur Jadi tolong cuba buatkan soalan yang sesuai. Sama ada nak guna hal. Sama ada nak guna apa. Biar Ustaz tolong tulis dia punya apa, kata tanya yang anda semua boleh cuba buat. Hal apa lagi yang kita dah pernah belajar. Okay. Contohnya, Kaifah. Contohnya apa lagi? Uh, lima ada. Tak tahulah lima ada kita dah belajar belum kan? Uh, apa lagi contohnya? Uh, aina. Hal kaifa lima ada. Aina. Ma. Eh. Mada. Um, hal kaifa limadha aina ma madha kam dan lain lain. Ha, yang ni Ustaz tunjukkan untuk hal lah. Yang Ustaz punya contoh adalah untuk hal. Macam mana kalau guna kaifa pula? Boleh tak kita guna soalan daripada perkataan kaifa? Contohnya. Nah. Kita tengok jawapan sahabat semua. Nazarah sama makna dengan musyahadah ke Ustaz? Nazarah kalau kata nazarah ha, itu isim alat maksud dia cermin mata. Okay. Nazarah sekejap eh ada satu orang tanya. Okay. Sambil-sambil sahabat-sahabat -sambil, uh, cuba buat soalan. Sambil-sambil tu kita cuba jawab soalan. Nah. Kalaulah perkataan tu nazara macam ni, yang ini maksud dia cermin mata. Okey. Tapi kalau nak kata melihat sama dengan musyahada perkataan yang sesuai adalah Nazara. Tamam. Nazrun ataupun nazratun. Musyahadatun yakni nazrah. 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 Tamam nazrah yakni penglihatan. Hakadha musyahadah nazrah. Eh tamam. Ada lagi tak selain daripada tu, yakni lebih kuranglah musyahadah nazrah. Ini ini. Okey, tamam. Siapa dah buat cuba buatkan soalan untuk daur? Buna, boleh hal boleh kaifa boleh limadha boleh aina boleh ma boleh madha boleh kam boleh kan mata pun boleh okey um, ustaz nak kecilkan sedikit nak tambahkan semua jenis soalan kata tanya yang daripada kam apa lagi mata Eh, tamam. Adakah rumah kawan saya di tingkat tujuh? Hal baitu sodiqi fi daul as Macam mana kalau guna kaifah pula? Okey, kita tengok. Semua <laughs> belum belum buat soalan lagi ke? <laughs> okey, yang lain cuba buat soalan. Ya Allah. Bismillah. Naam. Tak nak tengok ke kreativiti anda semua. Ke kreativiti. Naam. okey contoh kalau ustaz guna kaifah. Uh, kalau tak guna kaifai bagaimana kan bagaimana jiran keadaan jiran di tingkat 5 Okey, bagaimana keadaan jiran di tingkat 5? Ah, ha, tu kan untuk Kaifa. Tak tak. Jap, saya nak kena copy yang ni. Okay. Hmm. Kaifa hal jiran di e. Daud Al-Khamis Naam Kaifa halu jiran Al-Khamis Bagaimana keadaan jiran di tingkat kelima Ada soal yang ni bi kalimat Daud Untuk Kaifa Tamam Untuk Kaifa dengan Daud Itu contoh dia Kaifa halu jiran Al-Khamis Bagaimana keadaan jiran di tingkat kelima? Okey, kita tengok. Fi hayu, okay, fi hayi adal antatas kunu. Okey, cantik. Masya Allah. Ukhti lam. Dia tulis begini. Biar Ustaz tolong tuliskan dalam Arab. Fi hayi daul anta tas kunu. Fi ayi daur anta taskunu maksudnya uh, tingkat yang mana satu awak tinggal. Di tingkat yang mana satu awak tinggal. Maksudnya awak tinggal di tingkat yang mana satu lah kan. Ha gitu. Fi ayi daurin anta taskun bagus pandai. Nah, ha, tapi yang ini bentuk dia ada dalam bukulah. Ha. Ini bentuk soalan macam ni tak silap dia memang ada dalam buku bagus ha. boleh ingat yang tu pun sudah cantik tapi cuba pelbagaikan soalan macam mana kalau kita guna limada dengan daur aina dengan daur contohnya ma dengan daur Mada dengan daur kam dengan daur mata dengan daur okey kita nak lihat siapa lagi boleh beri kepada kita contoh-contoh uh, soalan yang lain berapa sewa rumah kamu? Okey, yang itu bagus. Itu soalan. Tapi tak ada perkataan daur pula. Okey. Berapa sewa rumah kamu di tingkat lima contohnya? Ah, ha, yang tu okey. Yang tak tahu nak buat ayat boleh tulis bahasa Melayu juga. Tak ada masalah. Okey. Dia kena ada perkataan daul. Dia kena ada perkataan tingkat. Berapa sewa rumah kamu yang di tingkat lima? Dia ada banyak rumah. Dia ada sewa rumah dekat tingkat lima. Dia ada tingkat enam. Dia, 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 dia penyewa lah. Dia ada yang memberi sewa. Dia ada orang tanya dia yang dekat lima tu. Berapa berapa harga sewa? Orang tingkat enam lain pula. Contoh. Okey. Jadi macam ni kita nak buat ayat Arab. Siapa boleh tolong? Ukhtilam punya ayat bahasa Arab. Berapa ialah kam? Betul tak? Sewa rumah. Berapa sewa rumah? Maksud sini adalah harga lah kan? Ataupun bayaran. Jadi berapa sini ada perkataan yang hilang. Maksud perkataan yang hilang ialah bayaran. Berapa bayaran sewa rumah? Ha, dia lebih kurang macam tu. Jadi kam ujrah. Tamam. Kam ujrah is uh, kam ujratul ijar. Tamam. Ijar al-bait. Uh, oh, ada rumah kamu kan? Ijaru baitika, kam ujrah ijaru baitika. Al-Ladhi al, -lati, al -lati, Ujrah Ijar Baitika Al-Ladhi Al-Ladhi kan Di Daur Al-Khamis Itu Okey, Ok, okay tamam Hakadah Naam Kam Ujrah Ijar Baitika Berapa Bayaran Sewa Rumah Kamu Kam ujra ijaru baitika alladhi fi dawril khamis yang berada di tingkat 5. Okey, ingat eh kena ada perkataan daur. Okey. Tingkat berapa awak tinggal? Naam, yang ni ukhti Zainab punya soalan sama dengan ukhti Lam punya contoh. Okey. Jadi fi ayyi dawr anta taskunu? Ha, cuba ukhti Zainab tengok ukhti Lam punya komen. Fi ayi daur antatas kuno itulah dia bahasa Melayunya. Tingkat berapa awak tinggal? Okay. Okay. Jai, jai. Masya Allah. Sekarang ni kita tengok uktilam dia ada tulis lima za tuhibu as kuno fi dauril khamsa. Okay. Ya Ustaz tolong tuliskan dalam bahasa Arab Ukhtilam punya lima dah Digunakan gunakan perkataan lima dah limada tuhibbu askunu fi daur al khamsa okey di sini grammar walaupun ada yang tak tepat tapi tak apa yang penting berani cuba sahabat-sahabat yang serta ikhlas ada 9 10 orang ni semua kena cuba juga walaupun salah tak apa kita sama-sama nak betulkan. Ha? Kita sama-sama nak belajar. Okey. Untuk ni kita tengok berapa uh, lima dah tu hibu as di lima dah maksud dia kenapa kan kenapa tuhibbu awak suka askunu saya tinggal fidau di lhamsa di tingkat lima Betul tak saya punya terjemahan ni? Uhtilam. Maksud Uhtilam adalah lima datuhibu askunu fiddal dil khamsah. Kenapa awak suka saya tinggal di tingkat lima? Macam tu ke? Kalau salah, betulkan. Naam. Tapi kalau soalan tu kepada orang pun rasanya tak ada masalah. Macam contoh yang kita tanya jiran. Kenapa awak suka saya tinggal dekat tingkat lima? Lima datuhibu askunu fiddal dil khamsah. Taskunu. Okey, kenapa awak suka tinggal? Ingatkan kenapa awak suka saya tinggal di tingkat lima. Rupanya kenapa awak suka tinggal? Awak suka, awak tinggal. Okey. Jadi kena tukar sikitlah lah dekat sini. Lima datu hibu bukan askunu. Tapi taskunu. Hai, kalau tak bagi tahu awal kan? Kalau bagi tahu awal saya tahulah maksudnya. Okey, betul lah tu. Kenapa awak suka bukan saya tinggal lah. Kenapa awak suka tinggal di tingkat lima? Lima datus hibuta skun fidalil khamsa. Contoh. Okey, untuk daul tingkat kita guna uh, susunan. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang keempat, yang kelima. Jadi perkataan yang tepat adalah al-khamis. Begitu, tamam. Salah tak apa. Yang penting berani cuba. Okay, bagus. Siapa lagi boleh buat? Ha, tadi Ustaz dah tunjuk Kaifah. Sahabat kita Ukhtilam dah tunjuk Mada. Eh, Limada. Mana Limada? Limada. Kalau Aina Ma dengan Kam. Eh, Kam macam Ukhti siapa tadi? Uh, Ukhti Halimah. Bagus. Kam. Mata belum ada lagi. Ayu sudah. Alhamdulillah. Ayu sudah. Okey, lagi. Berapa lama kamu tinggal di tingkat tujuh? Wow, cantik. Enam. Ukti halimah kita tambah lagi untuk kam. Berapa lama? Berapa lama kamu tinggal di tingkat tujuh? Hmm. Berapa ialah kam? Oops. Berapa ialah kam? Kita tulis dulu. Kam. Lama, lama, lama nak cakap macam mana kam towil yang ni. Okey, yang ni berapa waktulah. Lama di sini bukan maksud dia kodim. Bukannya kam kodim. Okey. Bukannya kam kodim. Lama dengan baru. Lama kodim baru jadid. Jangan kata kam kodim. Bukan. Bukan. Yang ni kam mudah. Sama berapa waktu. Haa. Kita. eh Kam mudah. mudah sini ialah waktu boleh jadi sekejap, boleh jadi lama. Sama. mudah, tapi kebanyakan kebanyakan mudah adalah untuk sekejap. Kan mudah, kamu tinggal. Kamu tinggal tahu kan? Tas kuno. mudah, tas kuno di tingkat tujuh senang je. Fi, daur, as-sabi' Naam hada soal berapa lama kamu tinggal di tingkat tujuh kamu dah taskunu fi Sabia, sabi' akada kamu dah taskunu fi dal Okey bagus okay. ukhti alima mumtaz Ukhti Dawi pula, lima za al-furjah fi daril khamsah. Al-furjah. Furjah itu apa? bila awak pindah di tingkat 10 okey Ukti dawi dia ada dua soalan dia beri satu lima za al furjah biar tol ustaz tolong tuliskan dulu dia punya perkataan arab okay, ini last lah kita cuba buat perkataan lain pula lepas ni lima za al furjah maaf ustaz tak tahu furjah ni apa Cuba bagi tahu Ustaz apa maksud ukti uh, Dawi punya soalan. Lima dah fi daur. Apa tadi? Lima dah fi daur. Furja pemandangan. Furja pemandangan. Oh, okey. Ustaz, time Ustaz dengar. <laughs> so, Ustaz bukan tahu semua perkataan. Yang tahu, tahulah. Yang tak tahu, banyak. Sekarang Ustaz sedang melihat kamus untuk melihat maksud furja. Tamam. Ya ni perkataan ni sangat-sangat jarang digunakan untuk pemandangan. Lima da al furja pindau tadi tingkat berapa? Tingkat sepuluh. Okey. Eh tingkat sepuluh ke? Dalil khamsa. Okey. Pindau al khamsa. Ya ni al-khamis, tamam? Limada al furja fi ad al-khamis. Okey, yakni kenapa uh, pemandangan di tingkat Uh, Okey, ni soalan Ukhti Dawi. Lima ada Al-Furja Fidal Al-Khamis. Ya, ni kalau ada perkataan yang baru Ustaz belajar dari sahabat-sahabat semua. Tapi kalau macam pemandangan, biasanya kita guna apa panggil selain daripada furja hmm. Uh, manzar manzar limada al tamam limada manzar ni manzar limada manzar fi dar al khamis kenapa tempat pemandangan ataupun tempat pandang di tingkat kelima macam tu Okey, bila awak pindah ke tingkat 10. Okey, ni bagus soalan yang kita boleh belajar sama-sama. Bila eh bila awak berpindah ke D. Biasanya pindah kita tak kata pindah, boleh lah kata pindah D. Pindah D. Bila awak pindah D, berpindah ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam bermakna berpindah di berpindah ke Wallahu alam perkataan yang lebih tepat adalah berpindah ke tamam berpindah ke tingkat 10. Kalau di yakni kawasan kampung ataupun bandar bila awak berpindah wallahu alam dia kena pakai ke sebab berpindah dia ada macam pergerakan ataupun bergerak berjalan. Tamam. Jadi bawa diri, bawa diri ke. Okey, yang ni saya pergi ke macam tu. Berpindah pun ke. Bersafar ke. Naam. Okey, tamam. Yalla. Bila awak berpindah ke tingkat 10 yang ni mata. Okey, bagus ni soalan untuk mata. Mata anta. Okey, berpindah an taqilu mata anta ah ini perkataan barulah untuk berpindah tan taqilu tan taqilu yakni awak berpindah ila daur al ashir Eh, tamam. Mata anta tentakilu ila daur al-ashir bila awak pindah ke tingkat 10. Okey, akan dah. Okey, nampak gaya sahabat-sahabat pun sudah berhenti sampai situ. Dia punya contoh tulisan, soalan. Sekarang ni kita buat huruf. Sekarang ni kita buat untuk perkataan huruf. Yallah sila cuba buat soalan yang sesuai sila cuba buat soalan yang sesuai untuk perkataan ghuraf okey biar ustaz tolong letakkan dia punya. Apa, apa ni kata tanya di sebelah nah ada hal ada kaifa ada dimada ada aina ma madaka mata ayu Huruf kita tahu maksud dia ialah bilik-bilik. Betul tak? Naam. Ya. Huruf ialah bilik-bilik. Hmm. Okey, contoh, adakah bilik-bilik di rumah ini Uh, berperabot. Eh, ini ni ada perabot. Tamam. Adakah bilik-bilik rumah ini berperabot? Maksudnya ada perabot ke bilik-bilik ni? Ah, ha, macam tu. Ada perabot ke bilik-bilik ni? Ha, contohnya. Jadi macam mana Arabnya? توكلوا أنتوا أهل هل هذه غرف؟ لأ. هل غرف الغرف. هذه البيت. مفروشة. Okey, mungkin guraf tahu hadihi tahu baik tahu cuma berperabot sahaja tak tahu kan. Okey, berperabot ialah mafrushah. Yang ni ada perabot. Ada isi. Faham? Al-ghurafun hadihi al-bait mafrushah. Adakah bilik-bilik rumah ini berperabot? Yang ni ada kerusi, ada meja. Naam, al-ghurafun hadihi al tu mafrushatun. Al-ghurafun hadihi al mafrusha. Okey. Sebab sepatutnya hada, maaf, bukan hadihi. Sebab al-bait bukannya muannas. Okey. Hal ghurafun bait mafrushatun. Yalla, cuba buat soalan. Gunalah kaifa, gunalah madza, gunalah aina. Kita nak tengok sahabat-sahabat boleh tak cuba buat untuk ghurafun. Naaman yastati an yafal as-sual al Kita lihat naam jawapan di ruangan komen. Tafadhal, siapa yang nak cuba? Kita belajar bersama-sama. Ya Allah, ustaz bagi contoh lagi untuk kaifa bagaimana? Okey, kita lihat. Oops. bagaimana? Eh, uh, biasanya kalau kita tanya bagaimana, um, kita tanya cara, dengan kita tanya keadaanlah. So, okay, bagaimana awak beli? perabot perabot untuk bilik bilik ini. Ah, panjang sedikit lah. Bagaimana awak beli perabot perabot untuk bilik bilik ini? Ah, macam mana nak buat bahasa Arab? Okey, sahabat-sahabat dah ada cuba nak buat ayat tak soalan untuk huruf. Di antara bilik-bilik ini mana yang kamu suka? Minda dalam mod cuti. <laughs> Subhanallah. Bila minda dalam mod cuti, ya ni saya pun berehat. Subhanallah. Ya khair, ya, insyaAllah. Ya. Tamam. Jadi bagaimana awak beli perabot-perabot untuk bilik-bilik ini? Ha, macam mana kita nak buat? Yang ni bagaimana? Ialah kaifah. Tamam. Kaifah awak beli tashtari ataupun awak telah beli uh, ishtaraita kaifa ishtaraita uh, al athas al a al athas kaifa ishtaraita al asas li hadhihi al ghuraf ani nah, untuk kaifa yang ustaz punyalah Contoh gaifah kita guna gaifah bagaimana? Bagaimana awak beli perabot-perabot untuk rumah ni? Ah kaifa ishtaraita al-asasa li hadhihi al-ghuraf? Kaifa ishtaraita al-asasa li hadhihi al-ghuraf? Kaifa ishtaraita al-asasa li hadhihi al-ghuraf? Tamam? Okey, sekarang ni kita lihat jawapan daripada ukhti, eh, soalan daripada ukhti Halimah. Ada bagus soalan ni. Dia guna perkataan ayu. Kita lihat. Di antara bilik-bilik ini, yang mana kamu suka? Okay. Di antara bilik-bilik ini. Di antara, yang ini bukan bainalah. Kita boleh kata dari daripada bilik-bilik ini min hadhihi al-ghuraf tamam min hadhihi al-ghuraf Ayyuhu. ayyuha yakni yang mana satu daripada nya tamam yang mana satu ayyuha ayyuha maksud dia tengok dekat ayu sini ayu kan yang mana satu ha ni kepada huruf tu lah. Ayuhah. Yang mana satu daripadanya. Damam daripada huruf tadi. Ayuhah. Ayuhah lati tuhibbu. Allati tuhibbu. Mana halilah. Ha. Naam. Min hadihil huruf ayuhal lati tuhib min hadhihi al daripada bilik-bilik ini ayuhal lati tuhib ayuha yani yang mana satu darinya yang awak suka ayuhal lati tuhibbu tuhib. tuhib. okey cantik syukran ya ukhti halima Ukhti Dawi, limaza huraf fil funduk jamil jiddan. Okey, cantik. Ustaz suka dia punya contoh ni. Sebab siapa yang selalu pergi hotel, ya ni hotel. <laughs> kalau hotel mahal cantik lah kan. Tapi kalau hotel Oyo tu, ya lah tu. Nangis mahal. Okey. Lima. Lima dah huraf fil funduk jamil jiddan. Okey, lima dah. Kita tulis dulu. Graf. Telefon dok. Jamil Jidlan. Nah. Ini uh, soalan ukti dawi. Lima dah. Maksud dia ialah kenapa. Okay. Lima dah ialah kenapa. Gulof bilik-bilik. Pi funduk di hotel. Jamil Jindan. Cantik sekali. Aiyah bagus soalan Ukti Dewi. Di mana Vodafone Fi Fondo Jamil Jindan? Kenapa bilik-bilik di hotel cantik sekali? Di mana Vodafone Fi Fondo Jamil Jindan? Ya Allah bagus. Waalaikumsalam ya ukta charahani ah, ahlan wa sahlan. Aina ghurfah anta? Bagus. Yang ni soalan simple. Aina ghurfah anta? Okey, tapi tu bukan daripada ghuraf lah. Yang ustaz minta adalah ghuraf bilik-bilik. Uh, aina ghurfah anta? Yang ni di mana bilik awak? Cuma awak kat sini tak sesuai lah. Okey. Yang sepatutnya kita jadikan dia terbuka macam ni. Hurufatu. Maksudnya so, letak ka. Aina hurufatuka. Okey. Maksud dia ialah. Uh, di mana bilik awak. Okay. Kalau nak buat bilik-bilik boleh juga. Uh, aina huraf Di mana bilik-bilik untuk keluarga saya contohnya. Oops. Aina ghuraf Aina ghuraf li usrati. Ni Aina ghurafun li usrati. Tamam. Aina ghurafun li usrati mana bilik-bilik untuk keluarga saya tanya dekat pelayan apa tu dekat hotel tu kan aina al li usrati mana bilik-bilik untuk keluarga saya bilik-bilik kan jamak kan di mana bilik-bilik awak kan macam lah pula banyak pula dia punya bilik Nah, berapakah bilik-bilik yang ada di dalam istana itu masya-Allah okey ni ukhti dawi punya ni Ustaz Dewi punya contoh soalan. Uh, Okey, kita jawab yang ada sekali. Zain, ukhti Zainab dengan ukhti Lam. Lima datuhibu hazal ghuraf. Kenapa awak suka bilik ini? Ha, jadi kalau ukhti Zainab nak betul, kenapa kamu suka bilik kamu? tukarkan ya kepada ta. Lima da tuhibbu ghurfataka. Ah, lima da tuhibbu ghurfatak. Ka. Kenapa kamu suka bilik kamu? Pakai ta bukannya. Kalau ya jadi dia. Kenapa dia suka bilik kamu? Lima da yuhibbu ghurfataka. Ah, itu maksud dia kalau pakai yuhibbu. Elas, yang ni terakhir, berapakah bilik-bilik yang ada di dalam istana itu? Lepas tu dah, kelas. Cuba yang ni dulu. Berapa bilik-bilik yang ada dalam istana itu? Kam gurafan eh uh, fi. Kam gurafan fi uh, istana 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 qasr. Dalikal qasr. Naam. Kam gurafan yani mawjud fi dhalikal qasr tak perlu tulis mawjud pun tak apa kamu got fan fi dhalikal qasr berapa bilik-bilik di istana itu alhamdulillahirabbil alamin bagus jadi hari ini ataupun kali ini untuk perkataan huruf kita dah cuba buat hal adakah macam tadi dengan ustaz kan kita kata adakah uh, apa ustaz dah lupa dah kawan saya di bilik-bilik ni ustu kaifa dan bagaimana kan. Tutu kita guna limada, ada yang guna aina, ada yang guna kam. Ha ayu pun tak silap ada juga. Uh, alhamdulillah rabbil alamin. Jadi sampai sini saja dah dulu kelas kita. Sebenarnya ada lagi ni yang kita nak kena cuba latihkan. Uh, tapi kita tak dapat sempat buat semua sekali. Tapi alhamdulillah uh, dapatlah kita belajar uh, cara apa tu bagaimana nak menggunakan kata tanya uh, dengan perkataan-perkataan yang kita belajar untuk unit tiga ni. Okey. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Jadi sampai sini sahaja dahulu kelas kita insyaAllah. Yang baik dari Allah, yang kurang dari saya sendiri. Eh, berhenti sampai sini sahaja dahulu. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdika. Ashadu an la ilaha ila anta. Astaghfirullah wa Bismillahirrahmanirrahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر شكرا جزيلا يا إخواننا إلى اللقاء ومع السلامة